boleh cerita dengan sikit persiapan pasukan uh, menjelang sebelum uh, Liga A1 bermula berapa persiapan apa semua Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita daripada KDFC uh, telah uh, melakukan beberapa persiapan. Lah. Macam semua dapat lihat, baru-baru uh, ini kita telah mengumumkan kita punya coaching staff iaitu Coach Azmi dan barisan uh, coaching dia. Dan kita telah pun memulakan training yang rasmi asalnya daripada minggu lepas kita dah bermula tapi dah minggu ni kita bermula uh, training bersama coaching staff yang telah dilantiklah. So persiapan uh, alhamdulillah kita nampak lihat uh, daripada pembentangan daripada pihak coach coaching staff uh, yang telah rapi telah telah dibuat dan uh, dia akan uh, bersama-sama dengan tim dan motivasi pun uh, daripada player-player pun uh, alhamdulillah uh, sangat uh, positif dan insyaallah kita harapkan uh, kita dapat membangunkan player-player yang muda ni. ubi muda lah pada kedah. Okey, kita okay, tahu macam-macam cerita lepas dari Timiga Super turun ke A1. So dari segi objektifnya, uh, pemilihan pemain, apa fokus utama KDA untuk season ni dari okay, segi uh, KDFC sebenarnya dalam fasa pemulihan, kita jangkakan uh, mungkin dalam 2 tahun atau 3 tahun jadi tahun ini, pertama ni kita fokus aa, lebih fokus pada pensyutuan semula, pemulihan dan juga pembangunan dari player yang muda ni lah sebab kebanyakan player-player yang kita telah ambil ni, telah sign kontrak ni adalah daripada bawah 23, bawah belia dan presiden lah. Apabila kita tahu kan aa, macam ada masalah. So, untuk season ni, apa pihak tuan sendiri untuk memastikan? isu, masalah kewangan tidak berlaku so untuk season ni, sponsor-sponsor besar ada ada yang masuk ok, uh, untuk season ni uh, kita telah membuat perancangan yang, pensututan uh, perancangan daripada segi bajet kewangan yang lebih rapi uh, supaya kita nak elak daripada permasalahan seperti sebelum-sebelum ni lah jadi kalau lihat sendiri uh, untuk bulan pertama sebelum ni pihak-pihak pemain telah diberikan gaji yang uh, lebih awal lagi lah. Jadi kali ini pihak KDFC kita cuba uh, selesaikan gaji lebih awal daripada sebelum sampai tempoh gaji itu supaya dalam masa yang sama orang cakap apa, uh, memotivasikan pemain-pemain uh, daripada kisah-kisah lama itulah. Mungkin tidak keberatan kalau nak berkongsi bajet untuk musim ini untuk bersaing di m bajet keseluruhan A1 seperti semua orang tahu lebih kurang dalam 2.5 juta ke 3 juta tapi dalam masa bajet yang besar tu kita juga sedang berusaha untuk kalau boleh kita nak mengecekan dan kita buanglah apa yang tak patut sepatutnya kita masukkan yang penting saja dulu sebab macam saya cakap tadi kita dalam proses pemulihan pensuturan semula dan juga dalam proses pembangunan Okay. Abang cakap pasal tempoh pemulihan. So, KDS tak lebih kurang tiga tahun. Eh? Lebih kurang tiga okay. Katakanlah uh, season ni yang kata menjadi uh, dan duduk di posisi yang boleh naik ke Liga Super. Hmm. Adakah KDFC akan menolak untuk kekal dalam A1 ke macam mana? Okey, ramai uh, orang bertanya soalan yang sama. Uh, macam saya cakap tadi, kita akan uh, kekal di Liga A1 uh, lebih kurang dalam tempoh 2-3 tahun bergantung pada situasi kewangan supaya kita nak elak uh, masalah yang berlaku sebelum-sebelum lah Bila kita betul-betul dah sedia, kita juga tidak lupa, uh, KPI KDFC tidak lupa dan committed untuk uh, membayar tunggakan gaji-gaji pemain lama dan pegawai-pegawai lama. Kita tidak lupa, kita uh, sedang uh, merangka untuk boleh bergerak ke depan dan juga selesaikan apa yang tertunggak tu. ni KFC uh, venue training dengan home dekat mana? Uh, masih dekat uh, kawasan Kota Star Alor Star Kedah, masih dalam kawasan Kedah. Uh, semua orang juga dah tahu uh, ada Kedah ada uh, dua kelab dua tim. Jadi pilihan venue tu uh, atas pertimbangan pihak-pihak uh, yang telah kita submit application tu lah kita, sedang tunggu sebab uh, pihak AFL pun kena turun ke sana untuk buat semakan kriteria untuk untuk tengok dan kalau lulus jadi kita perlu tengok juga bergantung kepada jadual liga. jadual liga tu yang akan menentukan macam mana situasi pemilihan padang itulah. Tapi uh, venue utama mau uh, letak ni Darul uh, Rahman. Ah uh, tidak. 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 Okey. Bercakap tentang persiapan pasukan mm -hmm. khususnya senarai pemain mm -hmm. <coughs> Minggu lepas ada Peminat ha, Dia nampak Kelibat Kau ke gila suara Dengan mm -hmm. dua orang pemain import. Mm -hmm. Adakah itu Salah satu perancangan KDM Untuk merekrut Pemain port? Sebenarnya minggu pertama Lepas tu Kita juga ada buat uh, Friendly match uh, Friendly match tu Sebenarnya kita nak, nak Bagi pendedahan Lebih kepada pendedahan Kepada Pemain-pemain yang telah dipilih 20 orang tu lah yang official pada KDFC itu, jadi itu uh, tujuannya lebih kepada itu sebenarnya. Uh, memang orang nampak banyak pemain. Sebenarnya kita nak test tengok, nak bagi pendedahan kepada pemain yang muda ni. Itu itu tujuannya untuk uh, proses pembangunan. Ada tak pakai import kan? Uh, setakat ni kita tak ada lagi, tak ada lagi. Uh, ada dalam rancangan untuk apa? Uh, bergantung kepada kantung kewangan dan dana kita tak mau uh, terjadi kisah lama kita tak mau uh, bagi hope atau promises apa-apa kita akan uh, stick kepada bajet dan kita lihatlah uh, kalau ada bajet lebih uh, insya insyaallah mungkin mungkin untuk sebelum tak season ni bila tarikh akhir untuk mendaftarkan pemain kepada AFL uh, tak silap saya dalam bulan 8 hujung bulan 8 untuk pemain lokal dan dan juga import untuk nah. first window ni lah. first, window. Yeah, first window Kita nak komen sikit lah Kita tahu Kedah sebelum ni pun punya event base yang besar okay. So apabila terjadinya isu dua pasukan dengan Kedah Kedah FA dengan Kedah FC Kedah KDA FC So boleh tak tuan komen sikit Mungkin akan ada perpecahan dari segi Peminat tu sendiri Macam mana? Okay, uh, ada berlaku yang tu semua boleh nampak sendiri uh, kita tidak paksa mana-mana uh, kelab-kelab penyokong ataupun sesiapa saja untuk kekal menyokong pihak KDFC ataupun uh, KFA lagi satu uh, sebab itu adalah uh, orang cakap apa natural penyokong lah uh, itu hati sebab uh, penyokong ni orang cakap dia tak boleh macam nak sokong kelab tu macam kita tukar baju uh, jadi jadi penyokong ni dia dia orang cakap apa uh, based on kesetiaan lah jadi terpulang lah pihak menyokong nak pilih yang mana apa-apa pun kita sokonglah bola sepak untuk negara kita ni sukan sukan bola sepak boleh komen sikit pemilihan coach Azmi untuk kata, nak hadapi season ni lah Okay, coach Azmi ni kita ada buat uh, orang cakap apa macam saringan lah beberapa coach sebelum ni dan jadi coach Azmi ni dipilih berdasarkan kriteria-kriteria yang uh, lebih kepada keadaan kelab KDFC sekarang nilah. a uh, contohnya macam pemain-pemain uh, muda yang di mana uh, gaji dia orang uh, rendah dan dan a uh, untuk coach mampu dia punya pengalaman tu untuk develop diorang ni. daripada yang bawah ni mungkin develop mungkin satu hari ke atas. Uh, jadi itu salah satu kriteria lah yang uh, di mana kita pilih coach kat